Wi. Mama apa itu? Iya. Banyak kali mamamnya. Entah bapak. Entah. Ih, banyak kali. Habis nak. Ya. Dek Dita. Mama apa minta bapak? Minta. Mau kemana dek? Gak ada mama situ. Sini nak. Dita. Halo. Tengok. Mana mama? Itu mama di luar. Itu. Tuh sana. Tuh. Sana. Pas jatuh. Sana mama di luar. Tuh. Adik, mama apa? Jajan Ius. Adik. Allahu Akbar. No. Ini belum keluar lapangan tadi, iya. Ini entah bapak. Thank you.